Kita lihat situasi struktur ekonomi di Malaysia pada hari ini. Apabila negara dibelenggu dengan masalah COVID, kekayaan 50 keluarga terkaya di Malaysia telah pun meningkat 14% secara total. Pada masa yang sama, lebih 600,000 rakyat Malaysia kelas pertengahan jatuh kepada golongan B40. Lebih 900,000 rakyat Malaysia hilang pekerjaan dan pada masa yang sama, 1.2 juta rakyat Malaysia yang dibelenggu dengan masalah underemployment di mana mereka ada degree ataupun masters tetapi mereka melakukan kerja seperti blue collar worker. Maksudnya situasi struktur ekonomi negara makin teruk di mana yang kaya makin kaya dan yang miskin papa kedana. Persoalannya apakah dasar yang boleh diperkenalkan untuk kerajaan untuk memberikan signal yang jelas bahawa golongan pertengahan, golongan B40 akan dibela secara bermaruah. Saya ingat apabila saya berada dalam Kabinet Pakatan Harapan, walaupun ada tentangannya tersendiri, saya telah pun berhujah untuk memastikan bahawa gaji minimum dinaik bukan secara sedikit tetapi pada kadar yang agak besar. Dalam tempoh masa setahun setengah saja, kita berjaya naikkan daripada RM900 kepada RM1,200 sebulan. This is not in any way enough. Sepatutnya dinaikkan minimum kepada RM1,500 dan selepas itu secara berperingkat. Persoalannya, kini Kerajaan Perikatan Nasional dan sekarang Kerajaan Keluarga Malaysia telah pun berkuasa melebihi 2 tahun. Tetapi kita masih belum lihat unjuran kenaikan gaji minimum untuk mempertahankan dan membela golongan berpendapatan rendah dan memberi signal yang agak jelas bahawa walaupun pada musim COVID orang hilang kerja, pendapatan ditolak dan pada masa sama pelbagai jenis masalah yang berlaku kaya makin kaya tetapi tidak ada pembelaan yang sewajarnya untuk membantu golongan yang miskin secara struktural, bukan one-off payment tetapi kenaikan gaji setiap bulan. Dengan ini saya ingin mencadangkan kepada kerajaan untuk menaikkan gaji minimum sekurang-kurangnya kepada RM1,500 dan ikut juga kepada sektor-sektor lain. Bagi white collar workers minimum it should be about RM2,500 mengikut unjuran yang dikeluarkan oleh Bank Negara pada tahun 2019. Gaji yang bermaruah adalah permulaan untuk kita membela rakyat golongan M40 dan B40 khususnya apabila jurang kekayaan ini bukan berfaktorkan soal agama ataupun bangsa tetapi realitinya dengan izin, this is a class based issue. As each year passes by, yang kaya makin kaya tidak kira agama dan bangsanya tetapi di dalam dewan ini lazimnya kita persalahkan satu bangsa ataupun satu agama.